والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. أمان bagus. Teruskan, Arifa. Walasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah. Alam yajidka yatiman fa'awa. Semua sekali. Satu, dua, mula. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. Satu, dua, mula. Wajadaka wajadaka wajadaka. Okey, Kak Long, cuba. Okey, cepat-cepat abang. Okey abang. Wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka Kakak. Lagi. Amat ni fokus. Fokuslah, ma. Fokus. Wa wajadaka dhallan. Hilang fa'na. Okey, cari lagi. Ulang. Okay, terus. Wa wajadaka Allah, Allah, Allah.
bertuah anak. Okey, faham melati semua sekali. Semua dalam merah. Faham? Faham melati lam falat wa ammasa. Sadaqallahul